Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang diucapkan kepada semua pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5 seluruh Malaysia, seluruh negeri Melaka ke program tuition SPM 2022 dalam talian secara percuma melalui YouTube Live. Anjuran Majlis Datuk-Datuk Negeri Melaka dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Melaka dan Pejabat Pendidikan Daerah Jasin. Apa apa apa, apa khabar malaysia bal sekalian? Dah bersedia untuk pagi ini kita sambung tuition SPM. Hmm? Apa khabar semua sihat eh? Jaga kesihatan, jaga SOP. Sekarang ni dah, dah dah nak mula dah eh. So, jaga kesihatan semua supaya kita dapat belajar dengan baik. Dan dapat uh, menghadapi perbezaan belajar bersungguh-sungguh untuk mendapat kejayaan. Okey pelajar, eh, to, uh, slot kita pada pagi ini pukul 11 hingga pukul 12 adalah untuk uh, slot bagi subjek Sain. Okey eh, SSM tingkatan 4. Dan tajuk kita pada pagi ini adalah Bantuan Kecemasan. Masih lagi di dalam tema Kaedah Saintifik eh, para pelajar. Bapak -bapak, kalau ada masalah boleh berada di ruangan komen, tulis soalan insyaallah saya akan respon. Dan pada pagi ini sahabat bersama saya iaitu saya Cikgu Ramzi bin Haji Naim dari SMK Tompera Jasin Melaka. bapak pada ada bersedia dengan buku teks, dengan nota-nota dan bolpen untuk menulis info-info supaya pada pagi ini kita dapat memanfaatkan masa eh yang ada ni... Kita dapat para belajar lah. Terutamanya... Pada baca yang mengambil subjek... Assign uh, SPM. Eh? Assign SPM. Tentang tingkatan lima. Dan boleh pula ulang gaji. Sebab ni inilah topik tingkatan empat. Eh? Jadi kita nak meng, mem, memperkukuhkan... Uh, semua topik tingkatan empat. Sebab... Uh, SPM juga menanggomi semua topik tingkatan empat dan tingkatan lima. Eh? Pada berada di hadapan laptop masing-masing di hadapan uh, handset atau gadget masing-masing bersama saya eh, untuk topik bantuan kecemasan bab 2 eh, tingkatan 4. Okey apa ya? Ready? Get ready para hadirin sekalian. Okey sebelum kita mulakan topik ini yakni bab 4 bantuan kecemasan kita lihat dulu soalan eh, SPM tentang bab 2 ini bantuan kecemasan atau dalam bahasa Inggeris ini adalah emergency hub. Okay, saya, saya bagi dulu soalan berformat SPM. Eh, pelajar lihat. Eh. Soalan berformat SPM. Ada dua soalan saya bagi untuk soalan objektif. saya baca sebagai supaya pelajar dapat bersedia lah. Eh. Dapat bersedia dari segi uh, mental, fizikal eh, dan sebagainya. Bahawa topik ini juga penting. Eh, sebab dia ha, uh, emang uh, keluar dalam exam uh, SPM untuk sains lah. Eh. Kalau lihat kat sini, soalan untuk subjek ataupun soalan objektif, sign ini, eh, paper 1 ni paper 1 lah. Eh. Uh, biasanya soalan nombor 4 dan soalan nombor 5. Biasa dua soalan. Eh. Dua soalan kat situ. Uh, untuk objektif. Dua soalan. Dia, soalan nombor 4 atau soalan nombor 5. Okey, belajar eh. Saya baca soalan ni supaya so belajar nampak uh, apa kita nak buat pada pagi ni. Soalan soalan empat itu ialah apakah posisi yang sesuai bagi mangsa jika seseorang mahu melakukan bantuan haemlist maneuver kepadanya? Ha. Uh, apakah posisi yang sesuai lah eh? Uh, maknanya kita hari ini kita nak belajar apa yang nak masukkan dengan haemlist maneuver. Okey, bagaimana posisi dia? Adakah berdiri tegak, adakah berbaring di atas lantai, adakah duduk di atas kerusi ataupun bersandar pada dinding? Ya, eh, Bapak boleh respon? bapak Bapak boleh respon. A, B, C ataupun D untuk Hamlet's Manoeuvre. Eh? boleh soalan lepas ni, dia boleh respon di ruangan komen. Okey, kita ada uh, di line ni ada Nur Syahida, ada Cira. Eh? Boleh masuk lagi dan boleh respon. <coughs> Direspon. soalan yang saya bagi ni. Itu soalan nombor 4 dan soalan nombor 5 adalah Apakah tujuan hembusan mulut ke mulut? Eh, dilakukan semasa resusitasi kardiopulmonari yang dipanggil sebagai CPR. Ha, CPR tu apa? So kita belajar ni yang dua pelajar iaitu bantuan kecemasan dari segi Hamlish maneuver dan satu lagi ialah uh, CPR. Okey, dan soalan ni ialah apakah tujuan hembusan mulut ke mulut dilakukan semasa resusitasi kardiopulmonari ataupun CPR? Adakah A iaitu mengelakkan mangsa tercekik? Adakah B memulihkan jantung berdenyut semula? Adakah C menghasilkan peredaran darah secara buatan dan D membolehkan mangsa menerima udara beroksigen ke dalam peparu. Okey, berapa ya? Ah, ada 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 Azza Iskandar dia kata C soalan soal mana ni Azza? Azza Iskandar soalan mana? Stephen <tipani> Chang A. LA kata A. Azza Iskandar nombor 5 D. Okey, nombor 5 D kita lihat eh respon daripada Azza. Dia kata nombor lima D iaitu hembusan mulut ke mulut. So kita masukkan udara kan. Bila kita masukkan udara, kita masukkan oksigen. So maknanya D betul-betul tanya kepada Azhar Iskandar. D ya. Eh? Okey. Okay. D nombor lima D membolehkan mangsa menerima udara beroksigen oksigen ke dalam peparu. Okey. Tanya Azhar betul. Tira pun betul. Afiqah pun betul. Alright. Tanya. Afiqah yang mana ni? Soalan Soalan 4 ke soalan 5 ni Afiqah dengan Atira ni. Azza kata soalan nombor 4 C eh. Duduk di atas kerusi. Okey Azza dalam uh, mana Azza perlu perlu uh, refer balik bab uh, 2 ini tak nampak. Di mana Hamlis Minova kita nak posisi mangsa adalah dalam keadaan berdiri tegak. Eh? Dalam keadaan berdiri tegak. Ya eh, Azza Okey. Azza kata duduk di atas kerusi eh. Uh, uh, salah ayat azar, dia mesti berdiri tegak mangsa tadi. Jadi maknanya kita kena belajar lagi supaya uh, dapat memahami topik ini iaitu topik bab 4 bantuan, eh sorry, topik bab 2 uh, bantuan kecemasan. Baik. So dah habis soalan objektif eh. Uh, ni jawapan ni lah. Nombor 4A, refer balik eh, refer balik eh, bahagian sekian. Dan nombor 5 adalah D. Alright. Tanya yang betul. Baik kita pergi lagi ada tak soalan lagi oh ada ini soalan SPM ya pelajar eh ya? performance SPM ni soalan nombor 8 paper 2 tadi paper 1 dengan paper 2 soalan saya baca kat sini ialah rajah 8 menunjukkan dua prosedur prosedur bantuan kecemasan ya, kita ada uh, yang P tu apa yang Q tu apa ya pelajar sebab kita belajar dua je untuk bantuan kecemasan ni satu CPR satu lagi Heimlich maneuver so mana satu Ya budak kena kena tak kena tahulah. Mana kita kena, kena belajar eh? Bab 5 saya rasa dah dah belajar yang ini dari 4 pun dah dah dah, dah lepaslah eh. Mungkin kat 4 sekarang ni dah sampai topik ah kelestarian alam sekitar ataupun genetik eh. Okey, a nyatakan satu situasi yang memerlukan anda melakukan prosedur P dan Q. Situasi eh? Aa, prosedur situasi tu macam mana? Satu saja situasi. Untuk P situasinya macam mana? Prosedur Q macam mana situasi dia. Baik, eh? Okey, B tandakan right bagi penyataan yang betul tentang prosedur Q. Okey. Prosedur Q menyebabkan tekanan dalam peparu berkurang dan makanan tertolak keluar. Ah, ha, maknanya dia tercekiklah kan? Manakala prosedur Q menyebabkan tekanan dalam peparu meningkat dan makanan tertolak keluar. So yang mana betul? Okey. Next question. C. Prosedur P, yang P itu tadi kan, maknanya, pak dah dah, dah, dah dah kenal pastilah, P itu ialah CPR, manakala Q itu adalah Hamless Manoeuvre. Tercekik lah, eh. So, prosedur P perlu dilakukan dengan keadaan yang betul bagi mengelakkan kesan buruk kepada mangsa. Apakah dua kesan buruk yang dimasukkan dalam pernyataan di atas? Di atas? Eh. Mesti betul. Kaedah yang kita gunakan untuk prosedur P mestilah betul. So, uh, uh, pelajar kena beri dua kesan buruk. Okay. Dan soalan D. Apakah yang akan berlaku pada mangsa P dan Q sekiranya mereka tidak mendapat bantuan kecemasan dengan segera? Okey. Ada respon. Ada respon, ya. Eh. Sini Azhar, Azhar Iskandar kata P untuk kehilangan oksigen. Stephen ni dah, dah, hilang mesej dia. Lalu dia kata stereosis Q ketika tercekik makanan. Betul Stephen ni. Q ketika tercekik makanan dan stereosis P serangan jantung. Dia, dia kata stereosis eh. Baik. Kita lihat eh. Kita lihat prosedur Q dulu eh Stephen ni. Mangsa mengalami serangan jantung. betul. Tahniah Stephen ni. Serangan jantung. Dia kata situasi kan? Yang mangsa mengalami serangan jantung. Okey. Prosedur Q. Dia tanya situasi ya, Pak Baja. Mangsa sedang tercekik. Okey, Stephen ni betul. Untuk situasi Q dan situasi P also correct. Tanya Stephen ni. Okay, next question. Uh, tanda right ya. Eh. Pernyataan mana yang betul? Ada respon. Oh, tak ada respon. Uh, prosedur yang main yang betul untuk prosedur Q. Okey, untuk prosedur Q mestilah tekanan tadi uh, menyebabkan uh, dalam paru-paru tekanan dalam paru tadi meningkat dan makanan tadi tertolak keluar. So yang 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 kedua lah. Ha okay, yang kedua betul. Okey, apa kesan buruk? Ya, eh, apa saja kesan buruk dia kaedah uh, prosedur Q tidak dibuat dengan betul. Apa happen? Uh, patah tulang rusuk. Kita buat tekanan kan pada dada okay, kalau tak betul akan menyebabkan uh, patah tulang rusuk lagi ini ada dua markah eh dua markah sini maka ada dua point satu patah tulang rusuk satu lagi ialah udara atau oksigen yang dihembus tidak berjaya sampai ke peparu mangsa okey jelas pelajar eh right itu dari segi uh, dia jawapan inilah dan lihat pada markah kalau kalau ada dua markah bagi dua point yang tepat okey yang ketiga, apakah yang berlaku kepada mangsa P dan mangsa P dan Q? Sekiranya mereka tidak mendapat bantuan kecemasan dengan segera. So what happen? Ini satu markah ya pelajar eh? Satu markah. Okey, boleh pelajar fikirkan sekarang, saya bagi masa. Apakah yang ber, akan berlaku kepada mangsa P dan Q? Okey, sekiranya mereka tidak mendapat bantuan kecemasan dengan segera. Ada respon? Bantuan lambat lah eh. Dia tak immediate. Dia tak immediately. What happen? Baik eh. So, mangsa mungkin akan mengalami kerosakan otak eh pada baca. Sebab apa? Sebab bekalan oksigen. Dia tak terima bekalan oksigen. Eh, otak tidak menerima bekalan oksigen untuk satu jangka masa yang Lama dan akhirnya menyebabkan kematian. Eh, Pak Bajar? Pak Bajar kena jawab dengan tepat. Hmm, sebab ni konsep. Eh, kenapa uh, mangsa itu mengalami kematian? Dia mesti ada sebab. Sebabnya apa? Oksigen tidak uh, otak rosak. Eh, Kerasakan otak berlaku disebabkan oleh tidak menerima bekalan oksigen untuk jangka masa yang lama. Okey, akhirnya menyebabkan apa? Kematian. Okey, boleh dia jelas eh? Baik, kalau jelas kita pergi kita punya core business kita iaitu topik kita pada pagi inilah eh. Baca dalam nampaklah, betapa penting yang topik ini juga eh. Di samping kita dapat uh, ilmu uh, membantu orang-orang orang lain yang yang dalam keadaan kecemasan. Okey, so sign KSM di nampak bab 2 bantuan kecemasan masih lagi di tema kaedah saintifik apa yang kita nak belajar dalam bab uh, dua bab kecemasan ni dalam pertama CPR. Ha, CPR ni daripada perkataan cardiopulmonary resuscitation ataupun dalam bahasa Melayu ialah resusitasi cardiopulmonary. Ya eh, dia di mana dia melibatkan uh, jantung lah. Eh. Alright. Dan yang kita nak belajar yang kedua adalah Hamlet's maneuver. Eh. Apa dia? Ah ha, bapak -bapak kena tunggu sampai uh, habis uh, apa ni slot ini sampai habis siaran insyaallah ya pelajar Belajar. baik boleh tanya lah pelajar eh uh, sebelum tu, pelajar kena faham apa yang dimaksudkan dengan bantuan kecemasan. Uh, eh? Nah, kita pergi naik slide dulu. Okay. Kita mungkin boleh menyelamatkan nyawa seseorang sekiranya kita mempunyai ilmu pertolongan cemas. Uh, kita kat sekolah pun kita dah belajar. Eh? PBSM, pengakar pun ada ilmu pertolongan cemas kan? Semualah. Polis kadet ke, uh, puteri Islam, bandar puteri, semua dia ajar ilmu pertolongan cemas kan? Ha, nah, jadi itu penting. Eh, tu ilmu kalau aja? Jadi uh, menyaksikan kematian di hadapan mata ketika kita tidak mampu berbuat apa-apa pasti menjadi detik trauma. Eh? yang akan menghantui kita. Ya, Fazian, ya? Ha, jadi, ilmu yang kita dapat ni, kita boleh aplikasi. Oleh itu, kita perlu mempelajari sekurang-kurangnya asas ilmu potongan cemas supaya dapat membantu terutamanya ahli, keluarga, rakan-rakan ataupun orang awam yang memerlukan ketika kita berada bersama mereka di tempat kejadian. Okey? Mungkin masa kita uh, menyertai pasukan badan uniform di sekolah ataupun persatuan di sekolah seperti PBSM, St John Ambulance, kita diajar ilmu perubahan cemas eh, di sekolah kan? Eh. Okey, sekarang ni ada dalam syllabus pula. Ni baru eh syllabus ni baru ni, form 4 ni, iaitu tentang bantuan kecemasan. So, dapatlah ilmu eh semasa kita belajar ni. Ini menunjukkan pentingnya kita mempelajari ilmu pertolongan cemas ataupun Okey, ataupun bantuan kecemasan. Emergency help. Okey, pelajar eh? Apa itu bantuan kecemasan? So, bantuan kecemasan adalah merupakan rawatan awal. Eh? Rawatan awal yang diberikan kepada mangsa. Okey. Sebelum tibanya pegawai perubatan yang bertauliah. Seperti ahli paramedik ataupun doktor. Okey dan kita bagi rawatan awal dulu. Eh apa eh? Itu tu maksud bantuan kecemasan. Okay next slide. Okay, apakah yang kita akan pelajari eh? Uh, maknanya kita apakah yang perlu anda lakukan jika terjumpa seseorang yang tidak sedarkan diri atau tercekiklah di tempat awam. Eh sebelum mangsa dibawa ke hospital. Ini kita nak belajar hari inilah. Ini para pelajar. Yang kedua adalah Bagaimanakah kaedah CPR dan Hamlis Manover dilakukan? Dan yang ketiga adalah, apakah kepentingan kedua-dua kaedah bantuan kecemasan itu? CPR dan juga Hamlis Manover. Okay, baik pelajar, pelajar boleh tanya. Di ruangan komen ni. Eh. Okay, next slide. Okey, uh, untuk pandangan pola kita ada juga talian kecemasan yang kita boleh hubungi bagi agensi-agensi berkenaan. Eh, ini saya bagi nombor telefon ni, pada semua dah dah, dah sedia maklum kan. Nombor telefon ni adalah ni saya dah bagi nombor telefon sini iaitu 999. kita boleh hubungi kita boleh hubungi apa APM? APM apa pelajar APM? Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Lagi apa? PDRM, Polis Diraja Malaysia. Kita juga boleh hubungi KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia dan kita boleh hubungi juga JBPM iaitu Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Okey. Okey, Pak Bayar ada respon? Okey, teruskan eh. Kenalan. Apakah yang perlu anda lakukan jika terjumpa seseorang yang tidak sedarkan diri atau tercekik di tempat awam sebelum mangsa dibawa ke hospital? Okay, macam keadaan macam ni kan? Papa Belajar pernah jumpa ni. Pernah nampak keadaan macam ni? Papa saja. Sakit dada kan? Di bahagian dada tu dia sakit. Kemudian dia memegang apa ni pelajar ni eh memegang leher. Ha. Dan ini pun samalah. Sakit di bahagian dada. Okey. Macam mana anda nak uh, do something? Macam mana? Okey, kita bagi dia dua kaedah. Bantuan kecemasan. Maknanya kita buat rawatan awal lah. Yang seperti mana saya beritahu tadi. Apa yang dimasukkan dengan bantuan kecemasan kan? Dia ada dua kaedah. Yang pertama tadi adalah resusitasi kardio-pulmonari atau CPR. Ni raja dia ni. Kita buat CPR memang tak lari daripada tekanan pada dada. eh pada mangsa. Yang kedua adalah Hamlish Manoeuvre. Ha, macam mana kita nak aa, apa ni nak mengatasi apa yang kita perlu lakukan pada seseorang apabila seorang tadi dalam keadaan tercekik. Eh? Biasa tercekik ni aa, disebabkan oleh makanan kan? Okay, yang kita makan. Baik. Okay, jelas dia ya, pelajar sekarang ni? Sekarang ni jelas pelajar? Okay, Azhar Iskandar lakukan CPR atau Hamlish Manover. Okay, tanya Azhar Iskandar. Kau mana ni Azhar? Okay, next tujuan bantuan kecemasan kita lakukan. Okay yang pertama untuk menyelamatkan nyawa eh, tujuan bantuan kita beri bantuan kecemasan kita berikan kepada mangsa lah untuk menyelamatkan nyawa lah kan. Yang kedua adalah untuk mengurangkan kecederaan yang parah. Ha, mengurangkan kecederaan yang parah kita kurangkanlah mana yang sempat kita lakukan so dia dapat mengurangkan kecederaan yang lebih parah lagi nanti eh mana kita ada ilmu lah nanti eh? dapat ilmu kita mana yang mampu kita buat kita boleh uh, bantu eh? dan akhir sekali untuk memulihkan mangsa ini adalah tujuan bantuan kecemasan dilakukan okey bapak-bapak teruskan Okay, kita pergi kepada a uh, sub topik untuk topik bantuan kecemasan iaitu 2.1 resusitasi kardiopulmonari ataupun CPR. Jadi okay, definisi CPR ya para pelajar. CPR ialah bantuan kecemasan yang melibatkan gabungan teknik tekanan di bahagian dada dan hembusan ke dalam mulut mangsa. Untuk memulihkan peredaran darah dan pernafasannya. So, maknanya ada dua kat sini. Eh? CPR ni ada dua aktiviti yang kita kena buat. Eh, yang pertama, aktiviti yang sama ialah... Teknik tekanan di bahagian dada. Itu yang pertama. Dan yang kedua adalah hembusan ke dalam mulut mangsa. Okey? Saya dah ringkaskan kat bawah ni. Bantuan kecemasan. Dua teknik. Bah, teknik tekanan di bahagian dada mangsa. Ha, macam rajah ni kan. Ha, pastikan tangan kanan dan tangan kiri eh, tangan kanan dan tangan kiri tu uh, bekerja. Eh? Teknik tu kena betul dan hembusan ke dalam mulut mangsa kita hembuskan udara. Mana kita masukkan oksigen ya eh, para pelajar. Ha, macam ni lah. Eh? Okey. Ada yang nak tanya? Tak ada respon lagi. So kita teruskan. situasi yang memerlukan CPR. Dia ada, dia ada syarat dia berapa aja Kita tak boleh buat uh, sesuka hati. Dia ada syarat dia. Mesti ada situasi yang macam ni. Eh? Iaitu mangsa mengalami serangan jantung. Lagi. Lemas. Eh? Mangsa dalam keadaan lemas. Lagi. Ni, ni apa yang banyak gambar ni? Ni mangsa terkena renjatan elektrik. Dan akhir sekali, mangsa terkena panahan peti. So, ada empat ni, ni konsep asal. Eh? Aa, kita nak buat CPR, mesti mangsa mengalami keadaan macam ni. Situasi yang macam ni. Serangan jantung, lemas, dan elektrik dan panahan peti. Dan ditambah dengan, tapi ni jarang kita jumpa lah eh. Aa, mangsa dalam keadaan stroke. Okay? Dan mangsa mengalami kemalangan. Ini kita mana kita boleh buat lawatan awal dulu lah untuk uh, mangsa yang mengalami strok dan juga kemalangan. Keadaan mangsa mestilah dalam keadaan macam mana? Keadaan mangsa mesti dalam keadaan tidak bernafas yang pertama tu. Ini ini konsep yang berapa Eh? Ini konsep ni kena ingat. Ha, dia tak boleh jawab, jawab sembarangan. Eh? Yang kedua tiada degupan jantung atau nadi. Yang ketiga tidak memberikan respon terhadap rangsangan kita panggil dia dia tidak dia respon ni eh. kita kita apa ni usik badan dia pun tak ada respon so inilah keadaan mangsa yang situasi ini yang memerlukan CPR baik ha, kita lihat ada Azhar Iskandar kenapa lemas kena buat CPR okey Azhar dilihat, Eh? Uh, keadaan lemas, lemas biasanya tidak bernafas ya Azza. Lemas biasa tiada degupan jantung ya Azza dan tidak memberi respon. So syarat ini keadaan masa yang macam inilah kita kena buat CPR. Eh ya, Azza, jelas eh? Tanya Azza, dia tak respon. Next. Kita perlu mempelajari kaedah CPR yang betul. Nah, seperti mana soalan yang yang mula tadi saya saya beritahu pada pelajar eh. Kita perlu mempelajari kaedah CPR yang betul untuk menyelamatkan nyawa sebelum bantuan paramedik tiba. Hai. Eh. Okay. kenapa CPR? Eh? Kenapa kita perlu CPR? Hai, eh. yang pertama mudah. Dia senang. Kenapa dia mudah? Sebab tidak perlukan alat. Dia tak ada dia tak, tak ada peralatan pun, eh. Tapi kalau ada mangsa-mangsa uh, yang mengalami keadaan yang serius, dia ada satu alat, eh? nanti saya, nanti kita lihat alat tu apa kita uh, panggil sebagai apa alat itu ya eh, para pelajar. Lepas tu tapi dia perlukan pengetahuan para pelajar, eh. Lepas tu kita bagi ilmu. Ha. Kemudian uh, perlukan juga kemahiran perlukan pengalaman eh okey so peringatan kat sini jika salah dilakukan eh menyebabkan tulang rusuk boleh patah sebab kita berikan tekanan kan tekanan tu macam mana ada syarat juga dalam dalam dalamnya tekanan tadi berapa dalam kita boleh tekan eh kalau salah buat tulang rusuk boleh patah lagi kita bila kita buat hembusan dari mulut ke mulut udara yang dihembus tidak sampai ke peparu so kita kena pelajari kaedah CPR ni dengan betul baik next kaedah CPR okey saya saya buat kaedah pertama periksa respon mangsa eh nah, kaedah pertama eh pada ingat ni kaedah pertama ialah kita lihat respon mangsa macam mana macam mana cara dia Okay, kita tepuk bahu mangsa, kita periksa dia sedar atau tidak. <tuh> Jika tiada respon, eh, kita buat, buat panggilan lah. Yang tadi eh, panggilan, nombor, nombor, nombornya adalah 999. Eh. tu kita dapatkan bantuan ambulan. Okay, lah, macam raja ni. Eh. Are you okay? Contoh kan? Are you okay? Itu contoh kita nakkan respon berbangsa mangsa kan? macam ni lah. Kalau tak ada respon, maka kita boleh buat panggilan uh, 999 untuk mendapatkan perkhidmatan uh, bantuan ambulans. Eh? Okey, itu kaedah pertama. Kaedah kedua, buka saluran pernafasan. Eh? Macam mana cara dia? Okey. Mangsa tertiarap, alihkan badan mangsa. Muka uh, menghadap ke atas. Tujuannya untuk... Uh, apa ni? Untuk uh, kita nak buka saluran pernafasannya itu kita doa dongakkan kepalanya dan angkat dagunya untuk membuka saluran pernafasan kemudian kita uh, cek keadaan mangsa kita periksa uh, badan mangsa dengan cara mendengar kita dengar dengan nadi ke dengar dengan degupan jantung ke kita lihat mangsa macam mana keadaannya dan kita rasa di bahagian nadi yeah. Okay, kita lihat lah. Okay, macam ni. Ini kita doakan kepalanya ke atas untuk membuka saluran pernafasan. Okay. sebab sekarang kita dah pergi kaedah yang kedua yang pelajar eh. So kita nak lihat juga berapa kaedah yang digunakan dalam CPR. Kena ingat tu. Kaedah ketiga, tekanan dada. Cari posisi bawah tulang sternum. Tulang senam tu maknanya tulang dada lah pelabajar pelajar. Eh. Letakkan satu tapak tangan di tengah dada mangsa. Right? Satu tangan. Mungkin tangan tangan kiri. Dan letakkan tangan yang kedua di atas tangan. Yang pertama. Dan silangkan jari kedua-dua tangan tadi. Eh. Nanti saya tunjukkan dekat Raja ni. ini okay. ah, ni dia. Kita selangkan ni. Eh. Tangan kiri, tangan kiri. Tangan kanan. So, jari itu diselang-selikan. Okay untuk memberi tekanan pada dada mangsa. Okey, letakkan tumit tapak tangan di atas tulang sternum, tulang dada tadi. Luruskan lengan anda yang kita nak buat, uh, masa kita, mana kita nak buat tekanan tadi lah. Di atas dada mangsa. Kita lihat pergerakan dada mangsa. Berikan tekanan pada kadar 100 hingga 120 per minit. setiap uh, satu minit kita buat 100 kali tekanan. Okey, kita nak menekan tu mestilah sedalam 5 cm babaja eh jangan terlalu dalam sebab nanti boleh menyebabkan a berakunya patah eh patah tulang rusuk babaja 5 5 cm eh dia mesti kalau tengok pada aa, konsep kurang daripada 6 cm eh okey kaedah keempat bantuan pernafasan kita picit pada hidung Mangsa dengan ibu jari, buka mulut mangsa, ambil nafas kita yang panjang, rapatkan bibir anda pada bibir mangsa dan hembus selama satu saat. Ulang hembusan sebanyak dua kali. Eh, ulang hembusan sebanyak dua kali, setiraja yang saya tunjukkan ini. Okey, nanti kita pergi ke ada kelima. Uh, ini kalau mangsa dah sedar, eh, apa yang kita lakukan, Tekan dada sebanyak 30 kali diikuti dengan 2 kali bantuan pernafasan. Iaitu dari hembusan dari mulut ke mulut. Dilakukan secara berulangan sehingga ambulans tiba. dan juga sehingga mangsa sedar ubah kehidupan dalam arah mengiring untuk posisi pemulihan. ini kita nak buat pemulihan sebab dia dah sedar kan? Dia dah sedar ataupun mangsa tadi dah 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 bernafas. tapi belum sedar sepenuhnya. Eh kita ubahkan mangsa dan dalam arah mengiring. Okey. ini nah, nak sebagai tambahan ini eh? sebagai tambahan kepada pelajar, jika sekiranya mangsa tiada respon terhadap rangsangan tidak bernafas atau tiada di nadi, maka kita guna alat ni. Alat ni dipanggil sebagai AED iaitu automated external defibrillator eh? ataupun AED iaitu digunakan sekiranya untuk memberikan satu kejutan eh, pada mangsa mengikut prosedur yang betul. Eh, macam kita tekan ni kan, kita guna, gunakan alat. Eh, rasa para perang pejabat nampak ni, situasi macam ni. Sekiranya mangsa boleh bernafas semula, letakkan mangsa pada posisi pemulihan. Ini dia posisi pemulihan ni. Ya. Yang saya beritahu tadi iaitu kita... Yang pertama, Kaedah dia yang pertama ialah bengkokkan sebelah lengan mangsa. Yang kedua, letakkan sebelah tangan yang satu lagi pada pipi yang bertentangan. Yang ketiga, bengkokkan lutut mangsa dan ubah kedudukan badan mangsa dalam keadaan mengiring. Dan yang keempat, pastikan saluran pernafasan sentiasa terbuka dan periksa. Dan periksa pernafasan mangsa dengan kerap. Okey. Ni kait ni dalam masa posisi pemulihan. Okey ni Ashraf ada tanya, sama datang Ashraf, dia tanya berapa denyutan jantung mangsa. Okey, lihat pada uh, umur dia kan. Uh, umur dia jantina dan juga aktiviti fizikal. Uh, dia berbeza eh Ashraf, denyutan jantung mangsa. Okey, next. Kita bagi ringkasan CPR ni. Okey, mungkin Pak Baja uh, ada cara, ada formula untuk ingat langkah-langkah semasa memberi bantuan kecemasan. Eh. ya. Okay, uh, saya, saya gunakan formula ni, iaitu Dr. DRS ABC. Uh, Ataupun Dr. S ABC. Okey, D danger. Pastikan keadaan sekitar selamat dari, ber, dari bahaya. R respon. Adakah awak okey? Kemudian S, kita jerit salt-salt ya. Salt, eh. Kita jerit minta tolong dapatkan bantuan orang lain ataupun telefon 999. Kemudian A, A itu mewakili airway. Airway itu ialah pastikan saluran pernafasan terbuka. B breathing yakni proses pernafasan, lihat pergerakan turun naik dada, kesan dan bu, dengar bunyi nafas dari mulut dan hidung mangsa. C circulation iaitu letakkan lakukan teknik tekanan dada untuk bantuan peredaran darah. Eh? So kat sini saya ringkaskan DRS ABC. Pelajar nak boleh ingatlah, eh. Gunakan formula-formula yang penting supaya pada boleh ingat. Ini saya dah bagi. Ingat DRS ABC. Eh? Okay? DRS ABC. Apa dia D? Apa dia R? Apa dia S? A tu apa? B dan C. Okey. Kes ini Azhar tanya apakah kepentingan posisi pemulihan dalam CPR? Kepentingan dia ni eh? sebab mangsa ni dalam keadaan uh, dia dah sedar, uh, dia hampir nak sedar uh, dan dah mula bernafas. Berarti kita nak pulihkan dia, eh, Azhar. Dia dah boleh bernafas so kita nak pulihkan dia, eh. Kita jangan biarkan dia, eh. So kita ada uh, ada uh, apa nama? posisi pemulihan. Sebab dia dah mula bernafas. Okay, next. Kepentingan CPR. Baik. Dari segi. Ada dua eh. Satu dari segi tekanan dada. Kepentingan ni lah akhirnya. Dia uh, boleh meneruskan aliran darah dalam badan mangsa. Yang kedua dari segi hembusan mulut ke mulut. Untuk membekalkan udara beroksigen sampai ke paru-paru. Dan akhirnya. Apa dia eh? Dan akhirnya. Uh, mengelakkan kerosakan pada otak dan tisu seperti jantung dan uh, boleh menyelamatkan nyawa. Okey, mangsa tadi dalam boleh, boleh pulih setiap, -setiap kali tanpa uh, merosakkan, uh, tanpa kerosakan pada otak. Inilah ke kepentingan CPR. Eh. So, ni ada dua lah. Dari segi tekanan dada dia dan dari segi hambusan mulut ke mulut. Eh. Itulah kepentingan dia. Dan akhir sekali boleh menyelamatkan nyawa dan mangsa boleh pulih, pulih tanpa melibatkan kerosakan, kerosakan pada kotak. Okay, next. Okay, so kita dah habis yang ini. Eh. Untuk CPR kita dah habis. Eh. Belajar? Faham? Eh? Belajar faham? Kalau faham kita pergi pada soalan. Lah. Praktis formatif 2.1 CPR. Kita okay, tandakan right pada kotak yang disediakan bagi mangsa yang harus diberikan CPR. Okey. Tani eh? yang betul lah. Bagi mangsa yang harus diberikan CPR. Okey, yang pertama, adakah mangsa yang pensan tidak bernafas dan tiada denyar nadi? Yang pertama, yang kedua, adakah mangsa yang pensan bernafas dan ada denyar nadi? Yang mana pelajar? Yang perlu kita berikan berikan CPR. Okey, tanya eh, yang pertama iaitu mesti mestilah mangsa dalam keadaan tak sedar iaitu pengsan. kemudian tidak bernafas dan tiada denyutan nadi baik yang kedua raja satu menunjukkan langkah-langkah dalam kaedah melakukan CPR tetapi tidak disusun mengikut urutan yang betul susun langkah-langkah dalam tata cara melakukan CPR yang betul <tuh> kini raja dia Raja. Ya, jadi kita ada raja P Q R S T dan U. Apa kena susun? Ah mana kena tahu tadi yang kita dah belajar formula untuk ingat kaedah-kaedah dalam melakukan CPR tadi kan? Eh. contohnya tadi ada 5 atau 5 langkah ataupun 6 langkah kan. Yang pertama tadi. Tu kita nak ingat kita gunakan formula DRS ABC. Eh DRS A, B, C. Apa dia D, apa dia R, S. Kemudian A tu apa, B apa, C apa. Okay. So, pandangan susun eh. Yang mana dulu? Adakah P dulu atau Q dulu? Pelajar boleh cuba jawab. Azhar betul jawab Azhar? Yang mana dulu Azhar? Mana dulu ni? Boleh cuba jawab? Nampak tak soalan nampak eh? Clear soalan? Susun langkah-langkah dalam tanda cara melakukan CPR yang betul. Ada enam raja ni. Yang mana dahulu? P ke Q ke? Boleh cuba respon. Azhar respon kat sini ialah Q dahulu. Kemudian B. Mana ada B Azhar? <laughs> uh, Azhar kata Q dahulu eh. Q dahulu. Okey. Kita lihat ni. Adakah Q dahulu? Ya, tahniah Azhar. Q dahulu Azhar. Tahniah. Kemudian, langkah seterusnya. Langkah seterusnya yang mana? S. Ya? S. Mana S? ni dia. Kita kena lihat respon. Kenapa ke tidak? Mangsa tadi. Kemudian, T. yang boleh boleh buat tekanan lah. Kalau ada mangsa, U. Ha, sama lah kita tekan ni kan. R. Mana R? Ha, ni dia R. Kita lihat respon mangsa lagi. Dan dia akhiri dengan P. Iaitu hembusan dari mulut ke mulut. Alright. Okay. Soalan B. Nyatakan tiga keadaan badan mangsa yang diperhatikan oleh penyelamat seperti yang ditunjukkan dalam langkah S. Ini langkah S eh. Ni ni. nak lihat, kita nak lihat tiga keadaan mangsa. Tiga keadaan badan mangsa yang kita boleh perhatikan. Kita nak kita nak perhatikan apa? Ha, dia ada tiga keadaan. Eh? Tadi, tadi kita dah bincang dia ada, mesti ada tiga keadaan kan? Saya bagi contoh jawapan kita lihat Uh, dari segi tunjukan nadi dia. Lagi apa? Pernafasan dia. Ni langkah S ni, yang, yang ni. Yang S ni. Dan mangsa sedar ataupun tidak. Itulah tiga keadaan mangsa uh, yang kita boleh perhatikan. Tunjukan nadi dia, pernafasan dia. Dan lihat sedar ataupun, ataupun tidak sedar. Okay, see. semasa melakukan CPR, ada yang lebih daripada seorang penyelamat. Eh, mesti kita lebih Dan, jangan kita seorang. Kita perlukan ada kawan-kawan kita yang lain mesti lebih daripada seorang penyelamat yang terlibat untuk memulihkan keadaan mangsa. Mengapa? Okey, tiga markah. Ini pula belajar. Mengapa ni? Okey. Kalau tiga orang, kita boleh lakukan CPR secara bergilir-gilir. Kadang-kadang a uh, kalau kita seorang saja susah kan? Takut pangsa tadi tak sedar, kita dah buat lagi eh? untuk mengelakkan kita, letih lah kan? So, bila tiga, lebih uh, ramai atau lebih daripada seorang, maka kita boleh melakukan CPR secara bergila-gila. Kemudian penyelamat tidak akan uh, menjadi le cepat letih, kan? When I sekali dapat memberikan CPR dengan lebih berkesan, dengan lebih efek efektif. Okey, pelajar? Okey, faham eh sekat-sekat sekat ni? Mana mana pelajar bila dapat ilmu ni kita boleh aplikasikan lah dalam kehidupan seharian. Okay, next kita pergi 2.2 sub topik seterusnya iaitu Hamlet's maneuver. Apa dia Hamlet's maneuver? Pernahkah anda mendengar perkataan Hamlet's maneuver pelajar? Ini istilah eh, istilah dalam bantuan kecemasan. Hamlet's maneuver. Ha, kena spelling kena betul pelajar eh. Daripada mana datangnya perkataan Hamlish Manover ini? Ha, tunggu eh. Bila kena bersabar. Kena duduk bersama saya. Dari balapan laptop masing-masing. Maknanya uh, Hamlish Manover ini adalah uh, bantuan kecemasan. Eh? Bergantung situasi tu lah. Situasi atau keadaan. So Hamlish Manover ni keadaan macam mana? Kita boleh beri bantuan kecemasan. Eh, tu, tu buatan manover tu. Ha, ada yang tanya, apa benda pula tu eh? boleh manover ni. What is that? Eh? That is what? Eh? Ada yang tanya juga, apa itu? Apa itu Hamlet's manover? Ha, eh? Di pajar lain pun, ada tengah satu, Tengah-tengah lima yang uh, tak ambil sign pun boleh tahulah eh. Eh? Hamlet's manover tu ada. Kita boleh bantu Aa, kecemasan aa, dalam keadaan mangsa dalam keadaan macam mana kan okey next okay, definisi hemis manoeuvre are you joking eh aa, adakah anda tercekik atau orang ni Okay, so inilah Hamlish Manoeuvre untuk kita beri bantuan kecemasan yang dilakukan untuk menyelamatkan seseorang individu yang tercekik. Ha, macam mana boleh berlaku tercekik tu boleh wajar eh? ini ni, ni gambar manusia. Ni ada rongga hidung kan? Kita ada rongga hidung, ada lubang hidung sini. Kita ada pharynx. Pharynx ni tekak eh. Ni tekak kita ni. larynx dah termasuk bahagian pertama trachea lah. So ni sepanjang ni lah trachea. Ni paru-paru. So berlakunya uh, tercekik ni disebabkan oleh objek tersekat pada saluran pernafasan. Okay. Tu tercekik ialah keadaan yang berlaku apabila saluran pernafasan tersekat disebabkan oleh makanan atau benda asing. Benda asing tu macam-macam lah. Eh. Mungkin tertelan ah, duit siling ke. Eh. kan kertas yang kecil ke. Eh. Yang boleh menyebabkan saluran pernafasan tadi ah, tersekat. So, kita boleh beri bantuan kecemasan. Nama dia uh, ialah Hamlish Manoeuvre. So, dia fokus kepada uh, mangsa dalam keadaan tercekik. Penyebab tercekik, saya, saya beritahu tadi kan. Macam orang dewasa ni kan. Orang dewasa tercekik paling kerap berlaku apabila makanan tidak dikunyah dengan betul. Uh, lagi apa? Kenapa berlaku tercekik lagi? Bercakap atau ketawa ketika makan boleh menyebabkan makanan melalui saluran yang salah. Okey. Lagi apa? Mekanisme menelan makanan tadi akan menjadi lambat jika minum alkohol. Nah, nampak tu Pak Wazian ni? Eh? Ambil dada. So, tak perlulah kita. Tak perlulah kita minum minuman macam ni. Eh? Kemudian ambil dada pun tak boleh. Sebab apa? Dia memberi aa, respon yang lambat. Eh? Ha dan mengidap penyakit seperti Parkinson. Eh, Parkinson juga boleh menyebabkan lakunya siwasi tercekik. Okay, itu untuk orang dewasa, Pak Baja. Untuk kanak-kanak, macam mana boleh laku tercekik ini? Kanak-kanak tercekik uh, kerana cubaan memakan makanan besar. Eh, sebab kanak-kanak kan. Ataupun terlalu banyak makanan dalam mulut pada satu masa. Dan kita Kajian ini biasa berlaku lah. Ada eh. Adik-adik -ad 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 kita kan. Yang kecil-kecil itu. Tertelan objek kecil seperti kacang, pin, duit shilling atau meletakkan objek ni di dalam mulut. Okey, akhirnya apa baca? Akhirnya kita naklah ikut eh, adab ketika makan. Eh. Kita ada adab ketika makan kan? Dan ikutlah sunnah. Bagaimana seorang dia boleh tertekir? Ha, ah, ni ada situasi dia. <tuh> eh, ni makanan kat sini. <tuh> Ini esophagus. Esophagus ni untuk a uh, ini untuk uh, laluan pencernaan makan dari turun ke perut eh. Tapi tersekat oleh oleh uh, objek kat sini. <coughs> eh. Ini epiglotis. Apabila seseorang menelan makanan, epiglotis akan terlipat dan menutup saluran pernafasan intrakia. E Okey. Apabila seseorang menelan makanan, epiglottis akan terlipat dan menutup saluran pernafasan. Okay. Makanan akan terus bergerak ke esophagus menuju ke perut. Jika makanan menghalang saluran pernafasan, seseorang akan tercekik. Okay. So, kaedah yang kita gunakan ialah Hamlet's Manoeuvre. Inilah kaedah dia ni. Kita gunakan dua orang ni. Mangsa tu dalam keadaan berdiri dan kita tolong dia pun kita dalam keadaan berdiri. Eh? Apa yang kita lakukan ini? Saya sebelum apa yang kita tahu? Daripada pada pada asal usul Hamlish Manover. So dia nak, nak, istilah ni dinamakan sepana nama seorang doktor, seorang pakar bedah torax dari Amerika Syarikat 1974 iaitu Dr. Henry Hamlish. Eh? Ini dia orangnya. Dan uh, beliau telah mencari kaedah mudah Eh, yang akan menyelamatkan nyawa orang yang tersedak makanan. Dia menyedari bahawa apabila dia menolak ke atas diafragma seseorang diafragma itu ialah uh, terlibat dalam proses pernafasan. Eh. Di bahagian bawah di bahagian bawah perutlah diafragma kan seseorang memampatkan paru-parunya dan tiup dalam tekak seseorang uh, menjadi berubah dan terbuka. Oleh itu dia apa? Uh, apa ni? Mangsa akan boleh bernafas semula dalam keadaan normal. Okay. So, dulu dipanggil sebagai abnormal thrust. Ataupun dipanggil sebagai hambris maneuver. Di mana kita lakukan tujahan pada perut. Eh. Macam orang ni lah. Eh. Dia berlaku, melakukan tujahan pada perut supaya makanan tadi boleh terkeluar. Kenal pasti uh, tanda mangsa yang tercekik. Okey, macam mana keadaan mangsa tadi? Tidak sedarkan diri. Resah, gelisah. Bunyi pelik apabila uh, bernafas. Okey, macam mana keadaan dia? Kita lihat situasi mangsa yang memerlukan kaedah Hamlet's Eh, Yang pertama, mangsa tadi memegang leher dengan kedua tangannya. Mangsa tadi tidak boleh bercakap ataupun dia batuk kesukaran untuk bernafas dan kulit, bibir kulit, bibir dan kuku kelihatan kebiruan dan kehitaman inilah situasi mangsa yang memerlukan kaedah Hamlish Manoeuvre kepentingan dia pertama, meng mengelakkan objek yang tersekat di saluran <coughs> pernafasan macam inilah eh, mengelorkan objek yang kedua membolehkan oksigen dihantar ke otak seperti keadaan normal. Eh, membolehkan oksigen dihantar ke otak seperti keadaan normal. Okay, kita lihat yang ketiga. Mengelakkan kerosakan otak dan kematian. Eh, mengelakkan kerosakan otak dan kematian. Eh, Azza tanya, tanya kepada Azza, soalan Azza tanya Azza banyak respon ni. Azza kata mangsa muda diselamatkan dan soalan daripada Azza mengapakah tersedak susu? Ha ni biasa baik untuk kanak-kanak uh, ataupun uh, baby Eh? Mengapakah tersedak susu mampu menyebabkan kematian dan apakah bantuan cemas yang sesuai? Yang ni kita dah belajar ni eh. Amnesia manover ya Azza. Baik. Teruskan. Kaedah Hamlet's maneuver, Kaedah yang sama seperti CPR. Kaedah ini juga tidak memerlukan sebarang peralatan dan perlu dipelajari oleh orang ramai supaya dapat menyelamatkan nyawa mangsa yang tercekik. Okey, bagaimana kaedah ini dilakukan? Kita lihat ni. Eh? Kita lihat kaedah Saya bagi dua kaedah dulu, satu dan dua ni. Satu, kita ni sebagai penyelamat berdiri di belakang mangsa. Kemudian bongkokkan badan sedikit ke hadapan. Bongkokkan badan sedikit ke hadapan. Yang kedua. Kelilingkan tangan kita dari belakang mangsa. Dan genggamkan tangan kanan. Itu ada rajah saya tunjukkan tu. Kita genggamkan tangan kanan kita. Tangan kiri tu kita bersedia. Dan tangan kiri ni. Letakkan genggaman tangan kanan di antara. Kamu mana kita nak letak? Ha, kita letak di antara pusat dengan bawah rusuk mangsa. Bawah, uh, bah, uh, bawah tulang rusuk lah. Eh? Letak tengah-tengah. Antara pusat dan bawah rusuk mangsa. Letakkan tangan kiri di atas tangan kanan yang digenggam. Okey. Sekejap saya pelajar. Eh? Letakkan genggaman tangan kanan di antara pusat dengan bawah rusuk mangsa. Letakkan tangan kiri di atas tangan kanan yang digenggam. Dan keadaan keempat adalah. Okey. Yang ini penting ni. Tekan dan sentak ke atas dengan kuat dan cepat. Ha. Maksudnya kita lakukan tujahan supaya objek tadi keluar. Okey. Okey. Boleh tak kalau kita bersendirian. Biasa kalau kita dekat rumah bersendirian, tercekik, makanan macam yang kita nak buat. Ha? Eh? kita boleh gunakan keadaan inilah. lah kita gunakan uh, apa uh, kerusi. Awak ah, ni kerusi ni eh macam uh, macam uh, mangsa ni buat eh ah, akhirnya keluar makanan daripada mulut dia. Ah. Jika tiada orang berkat, berdekatan semasa tercekik, cara untuk menyamakan diri adalah dengan meletakkan tangan. Ah, tangan tadi kita letakkan mengikut kaedah tadilah. Kaedah Heimlich maneuver kita letakkan ah, tangan kita di antara pusat dengan bawah rusuk. Kemudian kita beri tekanan dengan membongkokkan badan kita. Macam ni. Eh? Cara ajar ni. Cuba beri tekanan pada bahagian tersebut dengan membongkokkan badan. Baik. Jika tiada tenaga. Jika kita uh, kekurangan tenaga kan. Kita cari objek separas pinggang. Seperti kerusi atau meja. Bongkokkan badan tolak badan dengan seluruh tenaga kepada objek tersebut. Mana kepada objek kerusi tadi lah. Eh? Ha, nah, ni macam ni kita tolak dia. ni. Ni bagi kita guna kerusi. Di mana cara tangan tadi cara sama dengan hemis manover. Kemudian kita buat beri tekanan. Ha, nah, tolak badan dengan seluruh tenaga kepada objek tersebut. Kepada objek kerusi lah ni. Akhirnya, apa jadi pada makanan tadi objek dia akan keluar. Okey pelajar jelas eh? Okey ni ini saya uh, sertakan demo demo demonstrasi Heimlich maneuver tapi aku nak master cukup nanti pelajar boleh uh, refer balik YouTube live ini. Kat sini saya ada sertakan video eh. Okay, pelajar boleh lihatlah. Okey baik kita lihat uh, praktis 2.2 yang ni Heimlich maneuver. Tandakan lain keadaan yang memerlukan Heimlich maneuver. Ah ha, tadi saya beritahu kan. Tandakan right. Tandakan right. Keadaan yang memerlukan hemis manover. Memegang leher dengan kedua dua tangan. Adakah memegang leher dengan kedua tangan itu betul? Adakah tidak boleh bercakap? Atau batuk itu betul? sukar bernafas, tidak mempunyai dekuman jantung atau nadi. Yang mana betul, Pak Raja? Ha, kata Azam memegang leher. Baik, kita lihat. Betul Azam memegang leher. Lagi tak boleh bercakap. Betul. Tadi kita, tadi kita dah belajar tadi kan? Ha. Yang ketiga ada lagi tak? Azam. Ada, ada, lagi tak? Adakah suka bernafas termasuk dalam keadaan yang memerlukan hemis manover ya Azam? Ha, betul. Tidak momen degan dan nadi. Ini salahlah sebab uh, yang ketiga yang keempat itu uh, untuk uh, CPR kan. Okay ni susun langkah uh, susun langkah kaedah Heimlich maneuver P Q R S yang mana dahulu? Yang mana dulu Azah. Susun langkah kaedah Heimlich maneuver Azah. Adakah P dulu? Q, R ataupun S P, beri di belakang mangsa Bungkukkan badan mangsa sedikit ke hadapan Haa ni betul kan Yang pertama eh P, ok Kemudian yang kedua R, kelilingkan tangan anda pada Eh dari belakang mangsa Kemudian yang mana genggamkan. Ha, nah, dari yang saya betul tadi kan. Genggamkan satu tangan pada kedudukan di antara pusat dan sangka rusuk mangsa. Kemudian letakkan satu lagi tangan di atas tangan yang digenggam tadi. Dan akhir sekali, tekan dan sentak abdomen ke atas dengan kuat dan cepat. Okay. So, PRSQ. Okay. So, terakhir. Bagaimanakah anda menyelamatkan diri sekiranya tiada orang di sekeliling semasa tercekik? Apa saja? Bagaimana anda menyelamatkan diri sekiranya tiada orang di sekeliling semasa tercekik? Oh, banyak. Ada Mana anda berada seorang diri kan? So, tadi saya dah beritahu menggunakan, masih lagi gunakan keadaan yang sama iaitu kaedah Hamlet's Manoeuvre pada diri sendiri dengan bantuan kursi eh? Ataupun objek lain eh? ataupun meja. Okay, jelas eh? Bawahnya jelas? Okey, Azhar kata pakai kerusi. Okay, betul Azhar, pakai kerusi. Tapi kaedah yang samalah. Iaitu kaedah Hamlet's Manoeuvre. Okey, kita refleksikan diri. Kita semak semula apa yang kita telah pelajari hari ini. Yang pertama ialah CPR menyatakan masuk CPR dan situasi yang memerlukan CPR, kemudian mendemonstrasi keadaan CPR, kemudian menerangkan kepentingan CPR kita dah baca tadi, kita dah cover. Kemudian 2.2 Hamlet's maneuver kita dah terangkan apa tu Hamlet's maneuver dan kepentingannya. Kemudian kita buat uh, membuat demonstrasi tadi, pelajar boleh lihat semula lah YouTube live ini, tak sempat eh. Pelajar boleh melihat Banyak uh, banyaklah, banyak Video-video uh, yang menerangkan tentang... Uh, demonstrasi Hamlet's Man Okay Kita lihat soalan... Fokus SPM ya pelajar. Ini untuk pelajar SPM lah. Okey. Raya 2 menunjukkan anak perempuan... Uh, Emily, Puan Emily menunjukkan... Tanda-tanda tercekik. Uh, tengok raja ni. Eh. Macam mana Emily nak buat tu? Apakah yang perlu dilakukan... Untuk membantu anak perempuan Emily? Apakah yang perlu dilakukan? Untuk membantu anak perempuan Emily. Satu markah. Okey. Mak dia nak buat apa ni? Mak dia buat Hamish Manowar. Senang kan? Banyak yang dia dapat ilmu tadi. Tercekik kita buat Hamish Manowar. Dia ada kaedah dia kan? Okey. Mengapakah penting untuk memberikan bantuan kecemasan kepada anak perempuan Emily? Mengapakah penting? Untuk mengelakkan, ada dua, dua markah. Eh? So, ada dua poin ini eh, berapa banyak? Untuk mengelakkan saluran pernafasan tertutup. Ha, nanti itu yang bahaya tadi. Eh? Yang kedua, untuk memastikan bekalan oksigen sampai ke otak dan tidak tidak putus. Okay? Kita, mana kita dapat menyelamatkan Anak perempuan Puan Emily. Okey jelas pelajar eh? Semani so, setiap soalan lihat juga markah dia. Fahamkan soalan dengan lihat markah. Kalau dua markah bagi dua point yang betul. Okay, next question. Ini pokok SPM yang pula belajar. C. Dalam situasi ini, mengapakah CPR tidak sesuai dijalankan ke atas anak perempuan Puan Emily? Kenapa tak CPR tak sesuai? Kita perlukan Hamish Manover juga. Itu markah. Boleh respon? Sini pula boleh respon. CPR tidak sesuai. Ada idea? Ah, sebab jantungnya masih berdegup. Kalau CPR, CPR mesti tiada jantan jantung. Eh, untuk uh, dalam keadaan ini uh, anak perempuan dia masih, masih lagi uh, jantungnya berdegup. Okey, satu markah. Eh? Ada lagi tak? Jantung ni masih berdegup. So CPR tak boleh tak boleh dibuat lah. Ah, ha, masih ada masih ada lagi denyutan nadi. Tak boleh buat CPR. Dan sekali, anak perempuan Puan Emily ni masih sedar. Okey, so pilih lah. Pilih satu markah, pilih satu saja, Pak Pajak. So Pak kena faham soalan. Okey, yang yang di, ni banyak boleh jawab tak? Boleh tolong saya tak? Banyak soalan kebat eh. Soalan kebat ni. Pada pendapat anda, Adakah teknik yang sama di 2A tadi, iaitu Hemlis Manoeuvre, boleh dilakukan pada seorang bayi yang tercekik? Ha, berikan satu sebab untuk jawapan anda. Okey, para wajah ni. Kita juga boleh menyelamatkan mangsa pada penganggur umur. Penganggur umur tu maknanya macam ni kalau mangsa tu bayi. masih bayi. Ataupun mangsa tadi hamil, wanita yang hamil ataupun uh, individu yang berbadan besar. Ha, ini ada cara dia eh. Okay, yang ini, pada pendapat anda adakah teknik yang sama boleh dilakukan pada seorang bayi yang tercekik? Ini mana boleh tak? Respon? Tidak sesuai. Ha, sebab apa tak sesuai? Not suitable. Eh? Why? Sebab organ bayi lembut dan nanti dia mudah cedera. Dapat dua markah dah. Tak sesuai satu markah. Organ bayi lembut dan mudah cedera. Dua, satu lagi markah. So markah penuh dua. Ada lagi tak jawapan lain? Ah, macam macam kita nak menyelamatkan baby, kita kena gunakan orang dewasa kan? So lengan orang dewasa terlalu panjang untuk melilit badan bayi tadi. Okey, banyak jelas eh? Yang the point banyak ni. Maknanya ni disebabkan asal, asal, asal oleh soalan kebat. Kemudian berfikir. Aras tinggi. Okay banyak. Respond. Akma Iza, Iza kata boleh. Uh, yang mana ni akma. Next question. Okay kita pergi soalan bahagian C. Soalan SPM eh. Raja tiga menunjukkan satu situasi yang memerlukan bantuan kecemasan. Ada dua ni. Ni, ni dia pegang dada ni kan. Ha. Lalu lagi raja lemas. Nyatakan jenis bantuan yang perlu diberikan kepada mangsa di atas. Okay. Bagaimanakah anda menentukan bahawa mangsa-mangsa di atas memerlukan bantuan seperti yang dinyatakan di atas? Sini jelaskan langkah-langkah untuk memberikan bantuan kecemasan. D. Adakah bantuan yang dinyatakan sesuai dilakukan untuk membantu mangsa yang tercekik yang tidak sedarkan diri? Berikan satu alasan untuk jawapan anda. Ha, ini, ini ada berapa markah jumlahnya ni. Ha, ada 12 markah ni berapa jam? Ha, biasa, soalan, biasa soalan bagian C 12 markah. Ha. Ini, ini contoh soalan. Banyak soalan kebat kat sini lah. Eh kan jenis bantuan? Ha. Mestilah CPR ni sebab dia dia melibatkan serangan jantung dan juga lemas, betul tak? Lemas dengan serangan jantung kita perlukan bantuan apa nama bantuan dia? CPR. Okay. bagaimana anda menentukan bahawa mangsa di atas memerlukan CPR? Ada syarat dia. Yang pertama tidak bernafas. Tiada degupan jantung dan tiada respon. Itu syarat dia. Jelaskan langkah-langkah. Okey, lah. langkah-langkah nak uh, uh, memberi bantuan CPR. Dia ada berapa langkah tadi, Pak Wajah? Ada lima ataupun ada enam. Macam ni ada enam kan? Periksa respon mangsa, minta bantuan, 999, 999, 999, buka saluran pernafasan, lakukan tekanan dada, bantuan pernafasan mulut ke mulut, lakukan, letakkan dalam posisi pemulihan. Okey? Ingat, Pak Wajah, eh? Di Adakah bantuan yang dinyatakan sesuai dilakukan untuk membantu mangsa yang tercekik? Sesuai ke tidak? Sesuai. Eh? Kerana tekanan dada juga. Eh? Tekanan dada juga ni pernah baca. Dia boleh menolak objek yang tersekat daripada saluran pernafasan mangsa. Okey, dua markah. Eh? Lepas ni? Saya ulang balik soalan ni supaya so lebih faham. Eh? Adakah bantuan yang dinyatakan di TGA tadi iaitu CPR sesuai dilakukan untuk membantu mangsa yang tercekik yang tidak sedarkan diri. Okey, jawapan sesuai. Sebab apa? Berikan alasan dia. Sebab tekanan dada tadi yang apa yang tekan tadi tu kan, semasa kita buat CPR, dia boleh menolak objek yang tersekat daripada saluran pernafasan mangsa. Okey, bayar jelas eh? Dapatlah ilmu hari ini para pelajar tentang topik 2 tentang 4, bantuan kecemasan. Okey. Okay. Saya rasa sekadar itu dulu. Sebab masa tidak, tidak dapat uh, sampai, sampai, ini, sampai saja. Masa yang diberikan, masa yang diperuntukkan kepada saya. Semoga semua pelajar dapat memahami dengan jelas topik ini iaitu bantuan kecemasan. Sebab apa? Bila pelajar faham, pelajar boleh aplikasikan eh, dalam kehidupan seharian dan Pelajar boleh lihat semula YouTube live ini. selepas inilah. eh pelajar boleh lihat semua dan boleh jawab soalan yang saya berikan. Okey pelajar, kepada hian, terima kasih di atas a uh, kerjasama yang diberikan respon yang diberikan daripada pelajar uh, dan juga kepada a uh, pelajar-pelajar yang berada di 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 luar eh di luar sana yang mengikuti siaran ini. Dan terima kasih juga kepada Encik Nazri, pegawai teknikal dari Pejabat Pendidikan Daerah Jasin. Terima kasih Minta maaf kalau ada kesilapan dan kesalahan saya semasa memberi info ini. Terima kasih sekian lagi sekian. Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.